kenapa tak buat live makeup hari ni? Tadi saya terus rushing pergi office. Ramai orang tak tahu saya sebenarnya ada business kan. So saya pergilah office je, tunjuklah yang saya ni sebenarnya ada kerja. Nampak buat-buat busy. So great news. Special edition punya dah ready. Kita tengah hantar printing and it will be out soon. Lama tak nampak Fatin dengan Intan get along. Suka korang together sama-sama cantik. Intan kan kat Dubai. Mana dekat sini? Intan tiada di Malaysia. Macam mana nak get along? Tang mana tu? Tang start kat KL macam biasa. Baru office saya kat KL. Jauh. Office saya kat KL. Rumah saya bukan sebelah office. So bercinta sikit. Nak pergi bercinta, nak balik pun bercinta. Cantik baju. Shein je, murmur je. Apa nak jadi PAU ganti Mika? Nak ganti Mika ke? I tak ada, I tak keluar rumah sangat lah. Jadi PAI pun I tak tahu nak suruh PAI buat apa. Tak bawa tenggiling hijau balik tu bukan punya lah. Itu graphic designer punya. Itu pun I tak perasan dia dekat seluruh dia. Terkecil-kecil I. Kecut I tadi. Mai jalan utara. Office kat mana? Office dia kat Ampang. Dia punya HQ kat Ampang. Hati wish kat birthday saya hari ni. Happy birthday. Nak buktikan jalan KL ni memang teruk kan. Oh, lepas dah buat jalan banyak-banyak pun masih jalan lagi. Tak faham lah. Dengan Iman Damia. Ya, kenapa tu? Adalah gantuk ni. Spa suggest best perfume. Hari tu Fadil tanya dekat TikTok kot. Pasal view Boss Perfume. I saja je nak try sebab tengok banyak orang bagi review free soul. And then I macam tanya bau apa yang best. So banyak orang bagi macam bau ni best, bau Viva Le Juicy best, Baccarat best. Dan sekali I order semua sebab I tak tahu mana satu I nak. I tak tahu mana satu perfume that I would like. So I buy all. Nanti kita tengok mana bau yang best. Pak orang utara ke? Taklah. Saya selalu. Tengok muka Fatih teringat kat my ex-girlfriend. Sedih. Siapa suruh dia jadi ex-girlfriend? Kau pakai body mist BBW tak pakai? Pakai lepas mandi. Mandi malam nak tidur. Pak memang dah biasa drive Johnson seorang. Dah biasa dah. I like driving. Lagi tambah jalan je juga tak faham. Ya. Tak ada pun nampak jalan clear sejam. Still pakai sugar dog ke? Still pakai lagi. Hari-hari pun nak hari-hari lah. Every 2-3 days cuci rambut pakai sugar dog. Kecukaranku. Macam mana beranikan diri drive ya? Tak tahulah dah 10 tahun. 10 tahun ke? Berapa tahun dah bawa kereta? Elok je. Elok je. Tak ada masalah apa pun. Tapi kena make sure lah kalau drive tu janganlah macam ni je. Aduh, I tengok orang bawa kereta macam ni. Kiri kanan tak pandang. Lepas tu nak langgar orang lain. Apa nak lah kiri kanan? Adalah reason kenapa ada cermin. Pak, are you okay? Okay je. Kenapa? Kesian kat saya ke? Mas, sekarang dah berapa? You umur 39. Umur saya 39 tahun. Kecil je Fatin ni. Oh, saya kecil je. Dalam rampak lah. Nampak tinggi sikit. Angle. Tapi saya kecil je. Lepas jumpa saya semua tahu saya kecil. Fatin stay cyber ke? Pakai lens apa hari ni? Papa kata Amy. Best kan drive seseorang? Best. Kadang-kadang saya boring-boring tak tahu buat apa. Start kereta, saya drive je kereta tu. Evening. Fatin, are you happy? No. I'm not. I'm very sad, you know? I'm very sad. Can't you see that I'm crying right now? To cry for help. Fatin cakap slang Sabah sikit. Terpandai. 39 years old. Yeah. 39 tahun. Kenapa itu? Nak IG lens hari tu. Nantilah Fah post dekat TikTok. Para tu drive manual tak reti. Saya reti buat auto je. Saya punya lesen buat auto. Auto
je. From where are you going? I'm going back. Go where lah, anywhere all. Asalkan dapat yang area Sri Kembangan ke apa ke, boleh DM I punya adik ipar. Adik ipar I tengah cari pekerja. Funniest thing about apa ni, pasal cari kerja tu, adik ipar I offer RM1,500 kot. Lepas tu I kena sound. Dia cakap, kau tu dah lah apa, patutnya kau offer lah gaji lebih sikit. RM1,500 macam apa je. I cakap lah, dah online business. Habis online business, tolong packing barang. How much do you expect for the salary kan? Lepas tu dia marah-marah I. Dia cakap, patutnya kau tu nak promote, kau offer lah gaji tinggi sini. Lepas tu I cakap lah, tu bukan business I. Itu bukan business I dah, kenapa I kena, nak kena tampung overhead orang lain, faham tak? Lepas tu dia cakap, iya, jaga lah I muka tu patutnya. Walaupun adik ipar punya business pun, kau tambahkanlah gaji tu ajam. Ya Allah, dia tak sekolah ke budak ni? Bayangkan, overhead business orang lain I kena bayar. Faham tak? Tak betul. Itulah orang cakap, jangan isakam. Ni dah tak betul lah. Bayangkan I pergi chicken rice shop. Lepas tu, chicken rice shop tu gaji dia, dia offer RM1,000 lebih. Lepas tu, aku bagi tahu orang, hey, korang nak kerja tak chicken rice shop? RM1,000 lebih, pergilah apply. Kata diorang sound I. Fatih, kenapa tak naikkan gaji tu RM3,000? Padahal chicken rice shop tu bukan punya. Faham tak? Bodoh betul. Dia nak tunjukkan yang dia pandai, tapi sebenarnya dia bodoh. Last kali I block je dia, I maki dia, betul I block je. I macam, aku dah lah cakap elok. Lepas tu, I reply elok. First, I cakap, salam awak. Sebenarnya ni bukan bisnes saya, ni bisnes adik ipar saya. Saya tolong promote je, siapa nak cari kerja dalam area Seri Kembangan tu. Pergilah apply kalau nak kerja. Dia boleh maki lah pula. Wah, jam ni budak. Dia boleh cakap, patutnya kau tambahlah sikit gaji dia orang. Eh, aku kena tambah gaji. Bukan bisnes aku, tapi aku kena tangguh. Tak betul. Kalau I yang cari pekerja cakap, okay, Fah nak cari pekerja under Fah, itu memang gaji tu I kena bayar lah sebab kerja bawah I. Ni bukan kerja bawah I. I tolong bagi tahu je. I tolong hebahkan siapa nak cari kerja. I tolong. Lepas tu I kena maki. Dia maki I, biadab pula tu. Aku pun jam. Betul I tanyalah, takkanlah I nak kena tambah besar pula overhead orang I kena bayar. Kan dia adik ipar kau, patutnya kau bertanggungjawab. Aku kan, ini adalah masanya untuk kita maki budak-budak tak sekolah ni. Isak gam lagi. Mak bapak dah cakap jangan isak gam, nanti otak short, nak juga isak gam. Tak pasal-pasal dia nak marah-marah I pula. Jangan sampai I sumpah ni tujuh keturunan. Kalau korang nampak ada screenshot I maki dia tu, itulah orangnya tu. Dia tengok dia ada post ke tak. I memang maki dia teruk-teruk dalam tu. Mengharapkan dia report so that I tahu dia siapa. Sebab dia pakai fake account. So I tunggu je, silalah post. If you here, post sekarang. I nak tengok muka you. Isakgam betul. Jangan isakgam, nanti otak you short. Mana boleh you nak marah orang yang tak ada kena dengan bisnes tu. You suruh naikkan gaji, I pula kena bayar. Janganlah. Muda-muda ni memanglah you rasa isakgam tu. Nanti boleh pergi ke bulan, tapi lama-lama otak short. Memang basic gaji RM1,500. Ya, gaji basic RM1,500 tu adik ipar saya cari pekerja untuk packing tau. Sebab dia business online. Business untuk TikTok shop where they sell baju. Adik ipar jual baju bandar kot. So, bila jual baju, takkanlah nak gaji RM10,000 ni lah tolong packing tu. Tolong packing eh. Cakap bolehlah gaji RM10,000. Semua benda buatkanlah, jualkan barang tu, packing semua. Kita goyang kaki, kita bayar RM10,000. Tapi kita tak nak buat apa-apa. Nak tutorial pakai eyeliner. Tak ada. Where's the iguana? Bukan iguana I. Itu I punya graphic designer punya iguana. Hi Amira Afizan. Tak ada lah, mana ada. Cash je tak ada bank. Cash je tak ada bank. Cash je tak ada bank. Apa tu? Boleh tak ajar saya, tak apa tu, Fatin boleh tak macam, boleh ajar saya tak macam mana cara nak trade senang tak? Saya tak ajar. Nak tahu account adik Fah? Nak tahu account adik Fah? Maksudnya? Tulis si memang besar ke? Aku si memang besar. Kalau kecil, macam ni lah, saya ke bawah lah. I naikkan aku sini sikit sebab I kecil. Kucing yang nak dijual tu semalam apa nama? Bukan jual lah, I gurau lah. Lambat lagi nak jual Dida tu.
3 tahun air bela dia, tapi sebab dia berak dalam tengah cuci litter box dah jual tak adalah. Gurau je. Tinggi berapa? Pendek saya 157. Very small. Ada new product ke? Kita ada flavor baru. So tadi, dari tengah hari tadi, pada ke office, I design the box. Kita dah hantar kat kilang. So kita tadi dah hantar. Lepas tu, I also design the bottle juga. By sebelum puasa akan dapat. Kita akan dapat stock tu sampai. Kita tengah draft ke? Ya. Kita dah nak masuk jalan yang 10 km sejam. Oh, same name here, Dida. Nama kucing I, Merida. Cookies and cream ke? Yep. Cookies and cream. Baik-baik baca komen. Taklah, depan ni pun macam jalan tak jalan je. Kita orang daripada tepi. Kereta sebelah laju, kereta I je slow. Mana Ivy dengan Arya kat sekolah, sayang? Bapak sihat ke si? Sihat, Alhamdulillah. Kata nyanyilah sikit lagu tentang bulan. Boleh tengok kat YouTube. Assalamualaikum, drive safe. Waalaikumsalam, terima kasih. Kata seorang je ke? Taklah. Belakang-belakang kereta-kereta ni semua teman I. Look your eyeshadow. Pakai shading ni lah, shading ni. Tapi letak kat mata. Rindu Ivy. Kita semua rindu Ivy. You tak nak keluar yang buy pill ke? Oh, pill? Pill apa? Tak nak lah. Pill-pill ni dah consider supplement lah. I takkan keluarkan supplement. I tak nak keluarkan supplement. Saya tak nak keluarkan supplement. Sekejap I kan kena sakit buah pinggang lah. Apalah ni tak nak. Walaupun dapat approval ke apa ke, dia sangat susah untuk create sebenarnya benda tu. Kenapa mak nampak macam sedih je Fatin? Tengah nangis ni. Sebab tu lah nampak sedih. I pagi nangis, malam nangis. So nampak sedih kan? Aduh. Semoga Fatin diberi kesihatan yang baik. Lancarkan sikit. Amin. Sorry tau tak dapat datang wedding. Siapa ni? Liza. Kenapa macam sedih tu? I tak tahulah. I kadang-kadang gelak-gelak. Tapi bila korang cakap Fatin sedih ke Fatin sedih, I pun confused. Aku ni happy ke sedih? Tapi tengah gelak. Fatin nak berisi. Ayo. Lepas tu kenapa perlu berisinya? Sekejap lagi gemuk korang cakap macam babi. Gemuk sangatlah. Bila buru korang cakap ambil dadah. Aku tak faham lah korang ni. Kenapa you sedih? Aku tak tahu. I pun tak tahu kenapa I sedih. Cuma korang bagitahu I kenapa I nak kena sedih. Bagilah tahu. I pun kadang-kadang confused. I nak rasa apa hari ni. So I kena minta pendapat orang ramai. Apakah yang I patut rasa hari ni? Patut tinggi sama orang fan cyber. Orang fan cyber comel je. Mana opai sih? Eh, asal tanya I. Jangan sedih Fatin. Aku dah confused lah. Buat live ni semua cakap Fatin jangan sedih. Jangan sedih. I rasa korang ni semua dah gila. I rasa ramai orang dah gila. Efek vaksin. Semua efek vaksin. Semua efek vaksin. Fatin draft kereta apa tu? Maybe je. Fatin pernah ke orang offer iklan gigi sebab gigi cantik? Ada. Saya pernah buat Darling. Saya pernah buat Sensodyne. Biasa umur Fatin tengok offer berapa? 30 tahun. Fatin pelik tiba-tiba sedih padahal tak ada muka mana. Itulah. I baca komen kadang-kadang I punya gelak orang berair-air mata I. Kita boleh nampak daripada riak wajah Fatin. Dia sangat sedih sebenarnya walaupun dia tersenyum. Ya Allah. Korang ni wet, wet apa, wet pack sangat ni. Korang banyak baca novel. Dari segi raut wajahnya, kita dapat lihat betapa sedihnya hati beliau. Agak tetapi, dia masih lagi tersenyum kerana tidak mahu buat orang di sekelilingnya risau. Selepas itu, Fatin Afifah pun pergi ke kedai makan untuk makan ayam goreng. Lah, dah buat novel lah pula. Kau boleh tak bagi semangat untuk orang down? It's just a bad day, it's not a bad life. Kalau hari ni you bad luck, it's a bad day. Pergi tidur, there's nothing you can do about it. Pergi
fix it tomorrow. Tak payahlah hari tu you bad day, hari tu juga. Aduh, silap. Hari tu jugalah you nak hari tu jugalah you nak fix the problem. Hari tu jugalah you nak buat ni. Tak payah kalau it's a bad day, biar je pergi tidur. Besok, fix it. Nanti nanti saya kata, jap, tengah silap ni. Tak nampak. Nampak macam nak cuba desu. Seronok jadi Fatin. Siapa cakap seronok? Saya ni bernafas pun orang boleh cakap saya tengah sakit. Fatin telah mengeluh. Fatin mengeluh. Mesti dia dah menyesal dengan apa yang terjadi dalam hidup dia. Fatin telah membuat keputusan yang salah. Padahal bernafas je. Keluar kereta nak pergi beli air kat Petronas pun tak boleh. Patutnya kena duduk dalam kereta. Jangan keluar. Kalau nak pergi kencing, husband ada kat sebelah, tekan, pegang apa? Pegang suami, bluetooth kencing tu, biar suami yang pergi kencing. Oh, ingat best kerja di saya ni. Tak boleh pergi kencing tau. Tak boleh keluar kereta. Korang jangan, nanti dah kahwin, nak keluar kereta, nanti kena maki. Bluetooth je kencing tu dekat laki you. Pegang dia, jari pegang kat bahu, nanti dia akan bluetooth kencing tu. Cakap ini, sayang tolong kencing kau untuk Ana. Hazmi, you pergilah kencing. Bila Hazmi dah kencing, you pun lekalah. Itulah pemahaman setiap orang tu. Saya cakap jangan sanggap. Dah shot dah masing-masing. Apa keluar kereta dekat dekat Petronas tak boleh. Bawa pinggan dua pun kena kacau. Ya. Lepas tu tadi, I keluar rumah, I tak cuci. Tak cuci apa? Tak cuci cawan. Marah pula. Eh, tak cuci cawan ni. Eh. Gila. Biasalah orang toksik sekarang. Ada je lah benda. Kadang-kadang I baca komen tu mula-mula. Saya macam, kenapa dia cakap sana? Lama-lama I baca. Dia jadi lawak pula. Dah 1,000,000 lebih viewers. Banyaknya viewers. Ambil makanan seorang pun semua menggelupur. Ada orang cakap sebenarnya I lepas kahwin I tak boleh buat apa-apa. Takkanlah tiba-tiba I nak kena keluar kat OKU pula lepas kahwin. Lepas kahwin je apply kat OKU sebab semua benda tak boleh buat. I rasa ni kalau ada orang nampak I pergi pantaya dekat Petronas ni, mesti orang I, kalau ada orang record, I rasa dia jadi bahan perbincangan. Ya Allah, sedihnya Fatin. Sampai tahap macam ni dia kena pantaya ni. Padahal aku dah biasa dah 5 tahun dah. Isi angin sendiri, isi minyak sendiri. Tiba-tiba kahwin kena keluar kat OKU. Kurang pengemak korang faham lah maksud dia. Aku pun tak tahu macam mana nak cakap. Tapi jangan record tau. Encik betul lah Fatin. Fatin pun kahwin bodoh ada. Janganlah.
Jangan macam tu. Kesopanan dan kesusilaan lah. Itu tak boleh. Itu saya boleh cakap. Dan masa sekolah kita selalu ikrar kan. Ikrar kat sekolah. Itu boleh cakap. Kena penyakit upai ni. Ayuh. Baik kan lah. Cantiklah tangan dia kurus je. Kenapa ada tangan gemuk ke? Oh, jari. Saya tak suka jari asalnya. Siapa nak derma lemak dekat saya? Kat tangan saya. Sebab saya tak ada lemak. Kat tangan, kesian saya. Sedih saya. Nampak saya tu kan sedih ni. Kalau tak ada lemak dekat saya punya tangan. Sebab tak ada kerja kosong ke? Tak ada. Awak, saya tak ada kerja kosong. Kerja kosong saya semua dah diisi. Dekat office pun dah full. Kita tak ada any available vacancy. Tapi kalau betul-betul nak cari kerja, adik ipar saya ada. Dia offer gaji RM1,500. Tapi jangan marah saya pula. Itu bukan gaji saya bayar. Adik ipar saya bayar, ya. Cincin pun longgar ke kurus. So, itulah. Hari tu dah buat. Dah kecilkan dia longgar balik. Barasa nak kena letak yang tu. So, takut nanti gemuk kan dia. Kena adjust balik. So, Farasa kau kena pakai ring adjuster. Ada jual. Ayuh, bergegar. I lalu dekat yang tu. Zebra. Bukan zebra cross. Apa tak? Semoga istiqomah. Amin. Terima kasih doakan yang baik-baik saya. Laju je, bawa-bawa. Laju tu. Nampak macam laju tapi slow je. Aku duduk kanan je, kita bawa 20 km, 30 km, orang marah pula. Gegar seram kita tu, tak lah. Okay je. Office Fatih kat mana? Office saya dekat Abang, jauh now. Tapi tak adalah jauh. Dia bila time-time office hour ni memang gitulah. Memang jeng. Kurang kelajuan. Hari ni saya tak rasa nak buat laju lah, kereta banyak. Meter berapa tu? Meter berapa? Maksudnya? Apa maksudnya meter berapa? Bila go honeymoon? Ada satu tempat honeymoon ni kita kena booking. Tapi bulan 4, bulan 5 kot. Alah dekat dengan saya. Apa tu? Bukan awak. Ya, tadi saya ke office saya. Hati nak pergi mana? Pergi mana-mana je. Bila nak start berlakon balik? Saya dah tak ada. Dah setahun lebih dah saya tak masuk set. Tak rindu pun nak masuk set sebenarnya. Saya ada time consuming. And plus, bila saya masuk set balik ni, saya kena ikut jadual orang. Saya tak suka ikut jadual orang. Dah 20 tahun dah saya ikut jadual orang. Saya dah tak nak dah ikut jadual orang. Penat. Yang sama cara guna smart tag lah. Kenapa? Kalau korang guna smart tag macam mana? Minum air, Fah tak ada air. Laju je bawa. I bought 70 je lah. Nak slow macam mana lagi? Kereta belakang pun dah potong-potong kan ni. Ni jalan-jalan ke? Tak. Pergi kerja lah. Sekejap kita update kerja kan, korang cakap kita ngangkang je kat rumah. Habiskan duit lagi. Ni tunjuk saya buat balik kerja ni. Ada duit bolehlah cakap macam tu. Ayuh. Apa masa awak ada duit boleh cakap macam tu? Ini macam tahu je. Awak kerja bank ke? Awak check ke berapa gaji saya masuk sebulan? Dulu berapa gaji saya sekarang? Pergi check. Dulu gaji saya masuk berapa ringgit? RM1,000. RM1,000. Pergi check. Saya pun macam awak. Sama je dulu. Saya dulu pun makan nasi. Dulu saya pernah susah tu. Saya pergi makan kat kedai Tom Yum belakang rumah. Dia satu sekali portion tu RM5 je. Diorang charge saya nasi putih. Daging goreng kunyit sama belacan. RM5. Dulu saya tak makan satu hari. Nasi putih, daging kunyit sama belacan. Saya beli satu RM5 tu, saya bahagikan untuk 3 kali makan. Tu dulu saya sebenarnya punya susah tu. Dan tu tak nak cakap pula. Dan tu tak ada orang pun cakap memang bagus lah, layak lah. Lepas tu bila tiba-tiba bila kita dah okey, tak boleh pula. Ayuh. Allah, telekong tadi beli kat mana? Telekong? Telekom?
Telekong apa? Mana ada siapa kata telekong tadi? Tadi? Telekong eh? Tak ada telekong. Saya ada macam-macam colour telekong. Sekarang tak pergi lagi makan sama makanan yang sama ke? Saya makan je macam dulu ada bezalah. Dulu saya beli tu sebab tu je makanan yang paling murah saya boleh beli. Bajet saya makan RM5 sehari. Bajet. Itu pun pinjam mak saya. Pinjam mak saya. Tak ada gaji ya, bayarlah. Bayar sikit-sikit. Tapi sekarang tak adalah. Sekarang saya nak makan bila-bila saya boleh makan. RM5 sehari bagi 3 lah. Makanan tu, balance makanan tu tak habis kan. Kan dalam plastik bungkus lah, tutup balik. Lepas tu lapar, malam sikit sambung makan. Tenang ribut jiwa, tiup angin minda. Lakiku rasanya enggak balik lagi. Tepuk apa ni? Patutkah kita pergi? Tak payahlah balik je lah. Tak pandai drive. Dulu kita sama lesen kereta auto kat Batu Muda. Oh! You tahu tak, I ambil lesen. Apa tu? Dia jadi, dia cakap boleh jadi supplier tapi I rasa confirm mahal. Siapa ni? Nak cari tax ke macam mana? Fah, ada adik perempuan ke mesti cantik dah? Dah kahwin lah. Ya, masa yang saya ambil lesen tu sebab saya accident. So, sebab tu saya ambil lesen. Risau accident tak ada claim insurance lah. Tak ambil lesen. Ada seorang kerja. Pak, ada tips tak cara menyimpan duit? Tips cara menyimpan duit, kalau benda tu keinginan, benda tu bukan kehendak, keinginan. Keperluan. Oh, kalau dia cerita keperluan ataupun kehendak. Kalau benda tu keperluan, beli. Kalau benda tu kehendak, benda tu lebih daripada 30% gaji you, tak payah beli. That's my tips of saving. Cuma beli keperluan sahaja. Kehendak tu nanti-nanti boleh ikatlah perlu dulu. Tak ada masalah pun. Keperluan ni you perlulah. Contohnya ubat gigi, sabun mandi. Itu keperluan sebab kalau you tak mandi pakai sabun, macam mana? Keinginan ni contohnya tea life, bubble tea, merepek-repek yang you rasa macam teringinnya nak makan. Tapi kalau you tak ambil benda tu pun tak mati pun. Tak ada effect on your life pun. You just keinginan, you rasa you nak. Kalau benda tu terlalu mahal, tiba-tiba you rasa macam teringinlah nak beli bag Gucci. Tapi gaji RM3,000 je, you kumpul duit gaji you 6 bulan baru dapat beli bag Gucci kecil harga RM7,000. Tak payahlah. Pembaziran. Kalau benda tu you kena menabung untuk beli keinginan you, then it's not worth it. Tak payahlah. Bayar ada abang tak? Ada ke saya ada seorang abang? Tapi abang saya dia low-key. Dia tak suka be put on social media. Api, I nak ambil gambar dengan you time anak you sekolah TMB. Berhenti dah banyak. Dah, berhenti dah. Berhenti kan. Cuba you kalau tak, tak payahlah. Malak ada gambar. Pak, you kerja apa sekarang ni? Nampak mewah. Saya tak kerja. Saya unemployed. Saya tidak digajikan oleh siapa-siapa. Sebab saya bos. Tapi saya tak kerja. Saya rasa saya nak guna ayat tu je lah. Sebab saya tak kerja anda siapa-siapa. So, saya tak kerja lah maksudnya kan. Betul ke tak? Saya salah. Kalau saya gaji kat orang, saya bos. Tak ada orang gaji kat saya. Saya tak kerja lah kan. Saya tak ada kerja. Saya tidak bekerja. I am unemployed. Still looking for a job. Thanks for tips to welcome. Tak apa, you sabar je sikit. You sabar je sikit. And then mungkin mesti Tuhan bagi. Sabar je. Jangan merungut. Punca-punca you tak dapat barang apa yang you nak, you rasa you tak pernah cukup adalah sebab you tak bersyukur. Kenapalah apa aku buat semua benda tak jadi? Merungut je. You tak percaya dengan apa yang Tuhan nak bagi kat you lah. So Tuhan cakap daripada nak bagi, dia terus tak nak bagi.
Sugar Bunga ada kerja kosong tak? Saya tak sure, tapi awak boleh DM adik ipar saya. Sebab adik ipar saya yang cari kerja. Eh, cari kerja pula. Cari pekerja bukan saya. Saya tolong post je. Saya tolong post je. Even you boss tidak dapat gaji kan? Itulah, walaupun I dapat gaji, I gajikan diri sendiri. Lepas tu kos I tanggung lah, so tak tahulah. Kos I tanggung, so tak tahulah. Jisimin Puan Fatih Afifah. Yelah, beli apa yang you perlu saja. Yang you teringin tu tak payah. Tak penting lah. I okay je. Berapa tahun I buat live macam tu. Bila I dah mampu baru I beli, okay je. Tak payahlah ikut trend. Ada orang macam nak ikut trend. Faham je, boleh je ikut trend. Tapi kena ukur baju kat badan sendiri. Dan dulu, I macam tengok orang pakai bag tu, apa teringin. Nak jugalah. Sampai mengumpul duit nak beli. Tu dah fikir balik. Kenapa I tak rasa macam lain? Biarlah, tak payahlah beli. I just, relax je. Lepas tu, bila ada rezeki betul-betul baru beli. Barulah, tak adalah you rasa stress. You dah dapat bag baru tapi duit nak makan tak ada. Kan sedih. Tak mungkin kau perlu di sisi kita weavers dulu. Patik rambut lawa pakai sugar doll. Kita pakai sugar doll dah 2 tahun lah. Kenapa cantik? Pakai makeup. Lepas tu pakai filter. Ha, cantiklah kau. Adik Pa kerja apa? Macam nak contact? Adik Pa saya kerja. Dia buat bisnes. Adik kira dia tolong adik saya lah. Adik saya bisnes. Apa ni? Adik saya buat bisnes dekat TikTok shop. Dia jual baju. Dia jual kudung. So cari pekerja untuk adik saya lah sebenarnya. So, saya punya pekerja saya dah ada dah. Adik saya nak cari pekerja. Boleh bayar speed tak macam Avenue? Tak sure lah Zan. Kita tak sure. Seronok pula hari-hari dapat jalan naik kereta. Eh, saya kadang-kadang naik Grab. Ayuh. Tak cantik tak pakai makeup. Saya sikit je pakai makeup ni. Dalam makeup filter lagi. Belagak. Belagak pula. Saya buat apa ni? Ada je lah benda. Cari kunci pun je kat belagak. Saya punya kereta tu. Kereta saya sagar. Tak baik awak fitnah saya cakap saya belagak.